Dengan adanya pendaftaran untuk fasa kedua, kita bersedia untuk memulakan fasa dua pada bulan ini seperti yang dimaklumkan, iaitu pada 19 hari bulan April. Negeri-negeri yang akan mula fasa dua pada 19 hari bulan April adalah Negeri Kedah, Negeri Melaka, Negeri Pahang, Negeri Pulau Pinang, Negeri Sabah, Negeri Sarawak, Negeri Terengganu dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Dan negeri-negeri lain akan mula selepas 19 hari bulan April, beberapa hari selepas 19 hari bulan April. Saya ingin memaklumkan bahawa temu janji ataupun janji temu yang telah pun kita sediakan untuk golongan fasa kedua ini akan mula dihantar mulai hari ini melalui aplikasi MySejahtera. Mulai hari ini, temu janji ataupun dalam bahasa Dewan Bahasa dan Pustaka, janji temu ataupun appointment akan dihantar melalui aplikasi MySejahtera bermula pada hari ini. Ya, dan kita akan hantar notifikasi sekurang-kurangnya 14 hari sebelum tarikh temu janji ataupun janji temu. Kita akan hantar peringatan, reminder kepada penerima vaksin 3 hari sebelum hari janji temu dan 1 hari sebelum hari janji temu melalui SMS dan juga panggilan daripada call center.